Assalamualaikum dan salam sejahtera. Laporan Detik Niaga. Country Heights bekerjasama dengan pemain e-dagang ketiga terbesar dunia JD Worldwide untuk mewujudkan kehadiran fizikal dan e-dagang di Malaysia tahun depan. Selain merancang pelaburan RM250 juta bagi membangunkan 5 ruang kedai mega dan beberapa ruang niaga kecil dalam tempoh 5 tahun ini. We will work with a technology giant platform like JD and really bring this to Malaysia. First, with a giant physical store. So maybe you think about the physical part of it is like IKEA in studio formats, right? But really the highest technology and the most modern living appliances that could be demoed. Country Heights akan memperuntuk RM50 juta pembiayaan awal bagi ruang kedai seluas 130,000 kaki persegi di pusat konvensyen dan pameran antarabangsa MICE. Ruang niaga mega itu akan mempamerkan sehingga 10,000 produk pintar dari China dan 10 kali ganda produk dalam platform e-dagangnya. Pasaran Wall Street ditutup rendah awal pagi tadi. Ia berikutan pelabur mencerna laporan pendapatan syarikat terkemuka dan menimbang kebimbangan inflasi serta penularan COVID-19 di China. Sementara itu, bursa utama Asia diniagakan dalam aliran negatif pada sesi awal dagangan hari ini. Beralih ke pergerakan saham dan mata wang tempatan, Bursa Malaysia memulakan urus niaga dalam aliran negatif pada sesi awal dagangan hari ini. Pada jam 9 pagi, indeks FBM KLCI turun 7.70 mata kepada 1588.98. Mata wang ringgit dibuka mendatar pada 4.35 berbanding dolar Amerika, sama seperti yang dicatatkan petang semalam. Sekian laporan Detik Niaga. Salam hormat. Assalamualaikum.